Siapa pula yang nak kahwin ni, ha? Oh, cucu Pak Imam tu. Ah, okey, nanti saya kumpulkan orang-orang kampung, kita masak lauk banyak sedap-sedap. Ah, boleh. Setakat ayam masak merah tu apalah sangat. Okey. Assalamualaikum. Busy sikit. Mak kan tukang masak. Jadi begitulah kalau di kampung, ya. Kalau ada kenduri kendara, ada ura-ura orang cakap ada orang nak kahwin, memang sibuk sikit dekat kampung. Ah, mesti akan macam-macam kerja dia. Ada yang mengangkat kemah, ada yang nak kena masak banyak-banyak lauk. Jadi dia punya penat tu lain macam sikit. Nak tengok macam mana penatnya? Jom tengok. Ha, bang, angkat tu ayam yang puyuk besar tu, angkat sikit. Ha, bagus bang. Teruskan. Hantar hujung bang. Okey bang. Ha, kalau tengok pada gaya abang tadi tu, memang macam orang lama buat kerja. Sebab kita tengok pinggang dia pun kita dah tahu dah. Orang lama ni sampai melengkung macam ketap pahit dah pinggang dia. Orang lain pun masak juga. Ha, tapi tak adalah sampai tertonggeng-tonggeng macam tu sekali. Ini apa yang saya risau. Ini bukan nak marah ke apa. Takut dia pula nanti jatuh dalam kuali tu. Tak pasal-pasal dia pula jadi lauk kenduri. Masalah. Ataupun abang tu memang dilahirkan memang jenis macam tu pinggang dia. Ha, saya dari tadi tengah fikir-fikir. Tapi tak apalah, kita lupakan pasal pinggang abang tu. Kalau abang ni sakit pinggang, saya rasa eloklah abang pergi klinik secepat mungkin. Ha, takut nanti makin melarat, masalah pula tu nanti, bang. Sampai saya pun terikut dah sakit pinggang sebab memasak dengan abang tu. Tapi dia macam okey je, macam steady je lagi. Tapi kepada anda semua yang rasa-rasa nak buat kenduri yang tak ada tukang masak, boleh jemput abang tadi tu. Dia memang mahir. Tapi masak nasi je lah. Masak benda lain saya rasa hangus tu.